Assalamualaikum. Hari ni saya nak tunjukkan tutorial shawl daripada Melon Air untuk gaya ke office. Okey, saya selalu gunakan gaya suriram shawl daripada Melon Air ni sebab dia selesa, tak panas, lepas tu jimatkan masa, tak payah gosok. Inner neck yang diberi percuma pun tak panas. Okey, kita betulkan satu panjang, satu pendek dan satu panjang. Okey, saya betulkan macam ni. Tarik ke belakang sikit. Pin macam biasa ke depan. Ambil pin yang lebih kecil. Pin di bawah dagu. Macam tadi saya lipatkan sedikit ke dalam. Okey. Lepas tu bahagian yang panjang ni kita tarik bahagian ujung ni. Okey, dalam panjang ni kita ambil pin yang besar macam ni, kita pin di bawah leher, bawah kentut Okey. So nanti kat bahagian belakang dia akan panjang macam ni. Lepas tu yang depan yang labur ni macam ni, kita kembangkan, lipat dia dua. Lepas tu tarik dia, bagi tutup dada. Yang ni nenek ni saya selalu masukkan dalam baju supaya dia nampak lagi kemas. Okey. Lepas tu saya pinkan dekat bahagian ni. Saya pinkan dekat bahagian ni. Okey. Dah. Okey, saya suka buat gaya ni pergi ke office sebab dia cepat, selesa. Lepas tu shawl ni tak panas. Lagipun dia ada bling-bling sikit kat sini. Dia buat kita nampak lagi berseri lah. Okey, itu saja. Bye.